filter DCT semua sekali lebih kurang RM900 sahaja. 900 plus sebab mungkin setiap enjin tak sama. Bukan tak sana lah, maksudnya mungkin permasalahan enjin setiap motor mungkin tak sama, mungkin dia tak ada masalah, dia ada masalah, jadi lebih kurang RM900 plus sahaja. Okey lah kan, okey lah bagi saya, okey lah major servis, tak sampai RM1,000 pun. Warfarin RM160 saja. Jadi ada orang kata buat di sana, buat di sini murah, ada yang sana murah, wallahu alam. Tapi saya lebih kepada prefer saya pergi ke Big Wing lah, sebab dia orang dah biasa dengan enjin DCT. Untuk Honda SDV ini enjin DCT Jadi saya akan lampirkan juga di sini, nyatakan di sini juga berapakah kos yang saya tanggung untuk major servis. Sekarang receipt di sini Baik, semoga bermanfaat.